Assalamualaikum dan salam sejahtera. Parlimen 14 bersama saya Kamal Firmansyah Kamaluddin. Antara tumpuan malam ini, Opsbah 2.0 diteruskan melibatkan kawasan sempadan Kuala Lumpur, Selangor. Kerajaan rangka penetapan tarif air baharu. Usul perbahasan titah diraja diluluskan Dewan setelah beberapa hari dibahas. Terdahulu beberapa lagi kementerian telah melakukan penggulungan. Menerusi Kementerian Wilayah, Dewan dimaklumkan operasi bersepadu bantras aktiviti haram melibatkan judi, aktiviti hiburan, penyalahgunaan dadah, pusat urut tanpa lesen dan kesalahan syariah akan diteruskan menerusi Opsbah 2.0 yang menumpukan kawasan persepadanan melibatkan PBT Selangor. Bermasa yang sama jelas Timbalan Menterinya Datuk Shahrudin Mat Saleh, waktu operasi pusat hiburan juga akan dikaji semula selain mengetatkan lesen premis tersebut. Menerusi Opsbah kali ke-46 pada 17 Ogos lepas, serbuan secara besar-besaran telah dilakukan termasuk serbuan di sebuah pusat kelab gay terkenal. Yang mensasarkan permasalahan dadah di kawasan perumahan PPR. Masalah dadah di hotel-hotel bajet sekitar Kuala Lumpur dan juga tentang pusat hiburan. Sasaran ini berdasarkan aduan orang ramai terutamanya yang melibatkan permasalahan gejala sosial di pusat hiburan termasuklah penyalahgunaan dadah. Kesalahan jenayah syariah Akta 559 seperti minuman yang memabukkan Seksyen 19, pelacuran Seksyen 21, muncikari, perkataan baru ni, muncikari. Iaitu bapa mak ayam. Isu golongan gay itu telah menarik perhatian Dewan apabila seorang senator sanggup turun padang untuk membantras pusat hiburan golongan berkenaan. Di dalam wilayah ni ataupun yang duduk tanpa orang tahu, kalau ada saya sendiri nak volunteer bersama rakan-rakan lain untuk membasmi atau mengurangkan masalah ini. Dalam perkara ini, yang peliknya kelab gay ini, dia suka kepada orang yang handsome-handsome ni. Dan badannya pun sado-sado. Kalau saya nak sebutkan di sini, jangan pula nanti YB Senator apa ni menyaman saya. Badan seperti YB Mustafa kita, Mustafa Kamal, diminati oleh pengamal-pengamal gay ni. Jadi baik-baik sikit YB. Badan sadu ni. Kelab Blue Boy ni, saya difahamkan bahawa memang terkenal seluruh dunia. Kerana dia telah mempamerkan perkhidmatannya ke seluruh dunia melalui sosial media. Saya difahamkan juga bahawa di sekitar Kuala Lumpur ni katanya ada mengikut risikan kita katanya ada 6 kelab lagi. Gay kelab ni. Dan kita mengalu-alukan maknanya sebarang laporan kepada kita untuk kita buatkan operasi. Dalam pada itu, program bantuan bas sekolah percuma bagi penduduk perumahan awam dan perumahan rakyat akan diteruskan selain merancang untuk bekerjasama dengan pelbagai agensi termasuk syarikat korporat. Untuk tahun ini sahaja, hampir RM7 juta telah diperuntukkan bagi perkhidmatan berkenaan. Dalam keadaan ekonomi negara masih dalam proses pemulihan ini, kerajaan merancang untuk meneruskan program bantuan bas sekolah percuma ini dan ada kemungkinan berkolaborasi bekerjasama dengan pelbagai agensi serta jabatan kebajikan masyarakat, baitul mal, badan-badan swasta atau korporat melalui CSR dan sumbangan berbentuk dana dan sebagainya. Perbelanjaan keseluruhan pada tahun lepas pula adalah hampir RM10 juta. Program bas percuma mula dilancarkan pada tahun lepas melibatkan 9,171 pelajar penghuni PA dan PPR di 11 Parlimen Kuala Lumpur dan pada tahun ini ia meningkat kepada 130 orang.
Program tersebut ternyata memberi impak positif bagi membantu penghuni B40. Kerajaan Persekutuan komited untuk meningkatkan keupayaan guru dan pengetua di Sekolah Agama Negeri dan Sekolah Agama Rakyat. Ke arah itu, jelas Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Dato' Dr. Mujahid Yusof Rawah, walaupun perkara itu terletak di bawah bidang kuasa negeri, namun pelbagai pendekatan telah dilakukan. Mengulas lanjut ketika ini, katanya terdapat seramai 13,626 guru telah dipertanggungjawabkan di bawah bidang kuasa kerajaan negeri. Pertama, mengadakan kursus peningkatan profesional kepada guru-guru sekolah agama negeri dan rakyat untuk meningkat tahap pengajaran khususnya berkaitan ilmu pedagogi. Kedua, kursus peningkatan penguasaan bahasa Arab kerana ia merupakan bahasa utama yang digunakan. Ketiga, kursus peningkatan profesional pengetua-pengetua sekolah menengah agama negeri dan sekolah menengah agama rakyat. Yang keempat, perlaksanaan kejohanan sukan sekolah-sekolah agama Malaysia atau ringkasannya KESUMA dan Majlis Ihtifal Ilmi Sekolah-Sekolah Agama Malaysia atau ringkasannya MISMAM. Semua ini dilakukan sebagai komitmen kerajaan federal untuk membantu kerajaan negeri dari segi profesionalisme dan juga meningkatkan keupayaan guru-guru dan pengetua-pengetua di sekolah-sekolah agama rakyat. Isu lambakan pendatang asing tanpa izin parti di Sabah diakui serius. Tegas Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Muhammad Aziz Jaman, kebanjiran mereka bukanlah baharu namun wujud sejak sekian lama dan kini sukar dikawal lagi. Justru kerajaan memandang serius perkara itu dengan melaksanakan program pemutihan. Saya ingin jelaskan di dalam Dewan Yang Mulia ini bahawa kerajaan kita, kerajaan baru di negeri Sabah, kita serius dalam menyelesaikan isu pendatang tanpa izin di negeri Sabah, hatta untuk makluman Tuan Yang Dipertua, Tan Sri Yang Dipertua, bahawa di kawasan saya sendiri, baru-baru ini, di kawasan Parlimen Ahli Parlimen Sepanggar, saya telah arahkan Jabatan Immigration Negeri Malaysia untuk membuat operasi besar-besaran di kawasan saya. I know I might lose some votes, but oleh kerana ini melibatkan isu kepentingan di negeri Sabah, saya izinkan Jabatan Immigration untuk membuat operasi di kawasan saya sendiri. Kerana ini merupakan satu isu yang kita benar-benar secara serius, termasuk kerajaan yang ada pada hari ini, untuk menyelesaikan masalah yang ada berkait rapat dengan isu PTI. Tambah Dato' Aziz, program pemutihan itu bukan untuk memberi kewarganegaraan atau kad pengenalan. Sebaliknya memanggil warga asing untuk mendaftar supaya kerajaan mempunyai rekod di mana mereka berada, terutama apabila membabitkan kes jenayah. Dalam perkembangan lain, berhubung kes penipuan dalam talian pula, Dewan dimaklumkan sejak 2016 hingga Julai tahun ini, sebanyak 31,404 kes melibatkan kerugian RM731.8 juta telah direkodkan. Daripada jumlah tersebut, 8,905 kes dengan kerugian RM269.9 juta melibatkan kes Macau Scam. Justru, beliau menasihatkan orang ramai agar lebih berhati-hati dan tidak mudah percaya aktiviti menerusi telekomunikasi melibatkan akaun bank. Isu penarikan balik anggota tentera di Arab Saudi, jelas Timbalan Menteri Pertahanan Leo Chin Tong, pendirian Malaysia adalah selaras dengan dasar berkecuali untuk tidak terlibat dalam mana-mana konflik dalaman sesebuah negara. Misi berkenaan secara rasminya telah tamat pada Selasa lepas. Di mana Malaysia tidak akan terlibat dalam mana-mana konflik di luar negara selaras dengan dasar luar Malaysia yang berkecuali dan tidak campur tangan dalam mana-mana penggolakan dalaman negara-negara lain, melainkan jika menerima mandat yang sah dari Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Job ini telah ditamatkan penugasan dan telah dikeluarkan dari Arab Saudi pada 4 hari bulan September 2018 yang lalu, 2 hari lalu, dan misi sebanyak seramai 27 pegawai dan 62 lain-lain pangkat, iaitu sejumlahnya 89 anggota terlibat dalam operasi, dan 12 operasi misi sejumlahnya kos sejumlah ialah 14.6 juta ringgit.
Berhubung kebajikan anggota veteran pula, iaitu cadangan bagi merapatkan jurang pensyen pesara, jelas Liu ia adalah di bawah agensi pusat, iaitu Jabatan Perkhidmatan Awam yang sebenarnya turut melibatkan pesara awam lain. Jelasnya, semenjak 1968 sehingga 2012, sebanyak 15 kali pelarasan pensyen telah dilaksanakan. Manakala 2013, kenaikan pensyen 2% setahun juga dilaksanakan. 26.3 juta orang. Itu sasaran Malaysia untuk kehadiran pelancong ke negara ini pada tahun depan. Perkara berkenaan dimaklumkan Timbalan Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya Muhammad Bakhtiar Wan Chit. Manakala perbandingan bagi penawaran tempat duduk ataupun air seat capacity pula adalah seperti berikut. Bagi Malaysia, tawaran tempat duduk pada Jun 2018 berjumlah 2,843,436. Manakala Singapura 3.546 juta. Manakala Thailand 4,297,772. Secara kumulatif, ketibaan pelancong ke Malaysia bagi tempoh Januari hingga Jun 2018 adalah sebanyak 12,730,368 orang pelancong, iaitu penurunan kecil sahaja, iaitu sebanyak -1.7% berbanding 12,951,066 orang pelancong pada tempoh yang sama pada tahun 2017. Jelas beliau lagi, bagi tujuan promosi dan aktiviti pengiklanan pula, melalui Tourism Malaysia pada tahun lepas, sebanyak 29.35 juta dolar Amerika telah diperuntukkan. Nilai berkenaan adalah kecil berbanding beberapa negara jiran lain. Antaranya Thailand yang memperuntukkan 406.3 juta dolar, manakala Indonesia sebanyak 225 juta dolar Amerika. Kementerian Air, Tanah dan Sumber Asli melalui Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara SPAN sedang merangka mekanisme penetapan tarif air baharu untuk dilaksanakan pada masa akan datang. Mekanisme itu perlu mempunyai ciri-ciri seperti kenaikan kadar tarif air dilakukan secara terkawal, melindungi kepentingan pengguna, mengambil kira keperluan khas rakyat, berupaya meningkatkan kecekapan operator air selain telus, adil dan mudah difahami. Jelas Timbalan Menterinya Tengku Zulpuri Shah Rajapuji adalah tidak adil untuk pengguna mengharapkan mutu perkhidmatan bekalan air ditambah baik saban hari, sedangkan operator air dinafikan hak untuk menaikkan tarif bagi membolehkan mereka berbuat demikian. Secara prinsipnya, dalam mempertimbangkan kenaikan tarif air, CATS memberikan pertimbangan kepada perkara-perkara seperti berikut. Yang pertama, terdapat negeri yang mana kadar tarif air setia ada tidak disemak semenjak 35 tahun yang lalu. Ya, contohnya negeri Pahang yang akhir sekali 1983, maknanya 35 tahun tidak diubah. Perlis yang terakhir diubah 1996, bermakna 22 tahun. Nombor dua, kadar tarif yang rendah akan menjejaskan anggaran pendapatan operator air yang ditetapkan dalam plan perniagaan, lantas menjejaskan mutu perkhidmatan mereka kepada pengguna. Beliau menjawab pertanyaan Senator Dato' Farahia Mat Nordin berhubung langkah kerajaan mengawal kenaikan tarif air agar tidak membebankan pengguna. Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB sedang mengkaji program-program baharu yang boleh diperkenalkan untuk meningkatkan taraf hidup penduduk luar bandar. Ia berdasarkan iltizam Kerajaan Pakatan Harapan bagi meringankan beban rakyat serta merapatkan jurang pembangunan infrastruktur antara bandar dan luar bandar dengan melaksanakan janji-janji dalam buku harapan dengan penuh tanggungjawab. Jelas Timbalan Menterinya Sivarasa Rasiah, tahun ini pihaknya menerima peruntukan sebanyak RM2.065 bilion untuk pelaksanaan projek pembangunan infrastruktur luar bandar. Justru, beliau amat komited untuk meneruskan program-program pembangunan infrastruktur luar bandar bagi memastikan mereka tidak ketinggalan dalam arus pembangunan negara.
Projek pembangunan infrastruktur luar bandar ini turut meliputi projek seperti saya akan uraikan tiga kategori. Jalan luar bandar atau JALB yang melibatkan peruntukan berjumlah RM781.75 juta. Sehingga kini perbelanjaan bagi JALB adalah berjumlah RM315.34 juta. Yang kedua, bekalan air luar bandar atau BALB yang melibatkan peruntukan berjumlah RM420.24 juta. Sehingga kini perbelanjaan bagi BALB adalah berjumlah RM225.95 juta. Tambahnya, jumlah keseluruhan peruntukan pembangunan 2018 yang diluluskan untuk kementerian adalah sebanyak RM3.86 bilion, kedua tertinggi selepas jabatan Perdana Menteri. Beliau menjawab soalan Senator Dato' Fahariah Mat Nordin. Kajian pelbagai aspek sedang dilakukan kerajaan berhubung cadangan menamatkan monopoli bernas bagi memastikan pelaksananya tidak menjejaskan pihak berkepentingan seperti petani, pemain industri, kerajaan dan pengguna. Bagaimanapun, pemansuhan monopoli import akan memberi peluang kepada syarikat lain seperti pengimport untuk terlibat sama dalam menyediakan keperluan beras negara dan tidak hanya bergantung kepada satu-satu syarikat sahaja. Jelas Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Asas tadi, Sim Zee Zin, pengimport yang dilantik juga akan dinilai dari segi kemampuannya. Ini bagi memastikan pengimport yang dilantik berkemampuan dari segi kewangan dan berpengalaman di dalam industri padi dan beras. Ia juga bertujuan untuk mengurangkan risiko seperti pengimport yang kurang berwibawa dalam pengurusan beras dan seterusnya menimbulkan masalah kestabilan bekalan beras negara. Beliau menjawab soalan Senator Datuk Lim Pei Hen. Setakat ini, harga belian padi masih dilaksanakan secara seragam melalui jaminan harga minimum iaitu padi tempatan perlu dibeli pada harga ditetapkan kerajaan. Manakala harga beras import pula tidak akan dijual pada harga lebih rendah berbanding beras tempatan. Pendekatan itu berjaya memastikan bekalan beras terjamin malah dapat melindungi kepentingan pengguna, pendapatan petani serta kelangsungan industri beras negara. Justru aspek harga beras juga perlu diteliti oleh pihak kementerian bagi memastikan penamatan monopoli bernas apabila dilaksanakan kelak tidak menjejaskan bekalan beras dalam pasaran. Kerajaan tidak akan membuat keputusan terburu-buru untuk memansuhkan Akta Kesalahan Keselamatan Kurungan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSBA kerana ia akan membawa kesan kepada pihak berkuasa dalam melaksanakan tanggungjawab menangani isu-isu jenayah dan ancaman keselamatan lain. Tegas Timbalan Menteri Dalam Negeri, Datuk Muhammad Aziz Jaman, selagi tiada pengumuman rasmi mengenainya, akta itu akan terus digunapakai bagi mengadili kes-kes atau tahanan yang telah diambil tindakan. Kita tidak ingin membuat keputusan yang terburu-buru. Apa juga rekomendasi yang dibuat oleh jawatan kuasa ini akan diputuskan oleh Kabinet dan biarlah ianya berjalan sebagaimana prosesnya. Sebab sekarang belum ada keputusan sama ada pemansuhan atau tidak. Ia masih di peringkat perbincangan. Jadi biarkanlah jawatan kuasa ini kita beri peluang untuk membincangkan perkara ini secara dalam. Kita jangan bimbang. Termasuk juga yang mereka-mereka yang pernah ditahan di bawah SOSMA ini kita akan libatkan sekali. Mengulas lanjut pertanyaan Senator Dr. Anandan Somasundram, pemansuhan akta itu masih dalam peringkat kajian. Ia bagi mempertimbang pandangan pelbagai pihak melalui penubuhan sebuah jawatan kuasa yang sudah bermesyuarat beberapa kali. Jawatan kuasa itu terdiri daripada pelbagai agensi penguatkuasaan antaranya Badan Bukan Kerajaan, Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia dan Jabatan Peguam Negara. Tanpa mengetepikan kebaikan SOSMA, Datuk Muhammad Aziz berkata akta itu boleh digunakan dalam menangani aktiviti jenayah dan keganasan demi keselamatan serta keamanan negara. Setakat Julai lalu, 510 orang warga tempatan ditahan di bawah Akta SOSMA. 102 orang telah disabitkan kesalahan, manakala 408 lagi ditahan reman. Bagi warga asing pula, 50 orang disabitkan kesalahan dan 22 orang tahanan reman. Kesemua resolusi yang dicapai dalam Kongres Masa Depan Bumi Putra dan Negara pada Sabtu lalu akan dinilai dan dikaji dari segi kesesuaiannya sebelum ia dilaksanakan. Menurut Timbalan Menteri Dr. Razzi Majidin, fokus kerajaan adalah pelaksanaan cadangan quick win atau aktiviti dalam tempoh singkat yang mampu membawa kejayaan dalam masa setahun. Resolusi yang kerajaan boleh lakukan dalam masa terdekat, seperti mana yang saya sebut tadi, kita sedang melihat cadangan quick win.
Kuih Ibu Win ini adalah antara cadangan-cadangan yang kita harap dapat laksanakan dalam masa satu tahun. Tapi Kongres baru saja selesai satu hari bulan, jadi kita telah sedang mengkaji dan meneliti apakah cadangan Quick Win yang kita boleh lakukan. Beliau menjawab pertanyaan Senator Dato' Hanafi Mamat. Dalam perkembangan sama, Dr. Razi berkata kerajaan juga dalam peringkat perbincangan bersama pihak berkaitan mengenai cadangan menggubal Akta Sabotaj Ekonomi bagi mengekang tindakan menjual kontrak dan permit import atau AP. Ia penting bagi mengekang tindakan pihak-pihak tertentu daripada meraih keuntungan segera melalui penjualan kontrak dan permit import. Dr. Razi sekali lagi mengulangi pendirian kementeriannya bahawa program-program bagi pembangunan taraf hidup orang Melayu dan Bumiputera yang telah dilaksanakan kerajaan lalu akan diteliti semula bagi menilai keberkesanannya dan mana-mana program yang baik akan diteruskan. Pembatalan beberapa projek mega dengan kerajaan China tidak menjejaskan import produk minyak sawit ke negara tersebut. Malah, dakwaan itu disifatkan tidak benar. China adalah pembeli ketiga terbesar produk minyak sawit negara selepas India dan tahun lalu nilai import China mencecah 1.92 juta tan. Kita ikuti temubual khas wartawan Mohan China Sami bersama Timbalan Menteri Industri Utama Syamsul Iskandar Muhammad Akin. Baik, terima kasih rakan penyampai di studio. Baik, antara waktu pertanyaan bagi jawab saya yang menarik perhatian suasana dunia berkenaan dengan isu minyak kelapa sawit. Dan ketika ini juga saya bersama dengan Timbalan Menteri Industri Utama iaitu YB Syamsul Iskandar. Terima kasih YB kerana sudi bersama saya pada hari ini. YB, kita lihat perkara ini tidak pernah selesai di mana sekatan yang telah dikeluarkan oleh Parlimen Kesatuan Eropah terhadap minyak kelapa sawit Malaysia. Jadi apakah inisiatif yang akan diambil oleh Kerajaan Pakatan Harapan bagi mengatasi masalah ini? Saya optimis bahawa sekatan yang dicanangkan di Kesatuan Eropah bahawa kononnya kita akan ada masalah dari segi penggunaan minyak sawit akan berlarutan pada jangka masa yang panjang kerana pada hemat kementerian kita sentiasa melakukan engagement ataupun perbincangan dengan pemegang-pemegang taruh yang terlibat di dalam industri sawit ini, terutamanya di Kesatuan Eropah dan juga negara-negara Kesatuan Eropah. Dan sebab itulah saya ingin khabarkan, maklumkan bahawa terwujud satu berita gembira kalau dahulu sekatan ini akan dilaksanakan pada tahun 2021 tetapi sekarang telah pun dianjakkan sehingga ke tahun 2030. Pun begitu, kita sekarang ini berada pada tahap yang agresif untuk terus melaksanakan promosi dan mengemukakan naratif kita, mengemukakan cerita kita kepada negara-negara Eropah ini, terutamanya mereka yang agak sensitif ataupun tidak mendapat maklumat secara terperinci mengenai industri sawit dalam negara kita. Saya misalnya tadi saya maklumkan kepada Dewan Negara bahawa kita telah pun mendapat peruntukan tambahan sebanyak 23 juta ringgit di mana ini merupakan tambahan dana yang cukup melegakan kementerian kerana kita boleh terus melaksanakan pelbagai strategi penjelasan ataupun engagement sama ada dalam konteks media sosial ataupun pemegang-pemegang taruh, NGO dan sebagainya, dan ini tentunya akan memberikan kesan yang begitu baik kepada industri sawit dalam negara kita, terutamanya dalam usaha kita untuk menjernihkan persepsi ataupun sikap yang diskriminatif yang diambil oleh beberapa anggota parlimen di Kesatuan Eropah. Baik YB, saya terbaca satu kelihatan media, saya tidak tahu dibenar atau tidak, susulan Malaysia telah membatalkan beberapa projek mega dengan negara China. Negara China telah mengambil pendekatan untuk memboikot minyak kelapa sawit negara. Adakah ia benar YB? Saya yakin itu hanyalah spekulasi ya. Kerana kita mendapat maklumat daripada media, terutamanya sesulan selepas lawatan Yang Amat Perdana Menteri ke negara China, di mana kita lihat beberapa komitmen yang cukup positif daripada negara China ialah mereka akan terus membeli minyak sawit daripada negara kita dan malah akan meningkatkan lagi pembelian itu. Dan saya yakin ini ada kaitan dengan apa yang disebut oleh Yang Amat Perdana Menteri selepas beberapa hari lawatan beliau ke negara China, di mana beliau menyatakan tumpuan negara selepas ini adalah
tourism iaitu pelancongan dan juga minyak sawit. Jadi saya yakin ini punya kaitan dengan lawatan beliau ke negara China setelah mendapat maklum balas yang begitu positif, dan selepas itu Yang Berhormat Menteri Industri Utama pun melakukan pelbagai engagement susulan daripada lawatan tersebut. Dan saya yakin usaha-usaha ini terutamanya di dalam keadaan berlakunya wujud quote unquote trade war, peperangan dagang antara China dan Amerika, sudah pastilah China akan membeli lebih banyak lagi minyak sawit, terutamanya bagi memenuhi keperluan oil and fats, minyak dan lemak negara mereka. Walaupun minyak kelapa sawit negara diboikot oleh Kesatuan Eropah, seperti YB menyatakan, sekiranya permintaan di negara China meningkat, adakah harga di Malaysia, itu harga minyak sawit di Malaysia akan stabil? Ya, semalam sewaktu menggulung perbahasan di Dewan Negara, saya telah berkongsi sedikit berita gembira kerana semalam harga sawit meningkat sebanyak RM22. Jadi saya yakin perkara ini akan terus kita lihat secara positif, akan insyaAllah berlaku peningkatan harga kerana saya yakin daripada usaha-usaha yang kita buat, termasuk usaha yang sedang kita rancang sekarang ini untuk meluaskan lagi pasaran. Antara yang menjadi sasaran kita sekarang ini ialah misalnya negara Turki. Negara Turki sekarang pun sedang ada sedikit masalah dengan Amerika Syarikat, dan tentunya mereka juga memerlukan keperluan, nak memenuhi keperluan minyak dan lemak ini, mereka akan mencari peluang-peluang yang lain selain daripada soybean dan sebagainya. Dan ini tentu peluang kita untuk masuk kerana negara Turki sekarang nombor 6 dalam negara pembeli. Jadi kita nak tingkatkan. Dan juga saya sebutkan tadi ialah kita ingin meluaskan pasaran kita ke wilayah-wilayah Afrika Utara yang merupakan tempat yang stabil dan mereka memerlukan minyak, dan kita boleh pasarkan dengan begitu baik di sana. Dan ini tentunya akan secara tidak langsung atau secara langsung meningkatkan lagi harga sawit di negara kita. Baik, kita keluar kejap daripada konteks harga ataupun isu minyak kelapa sawit. Yeah. Kita masuk kepada soalan cepu mas, iaitu bagaimana persiapan YB untuk menghadapi pemilihan naib presiden PKR? Ya, alhamdulillah, semalam telah pun selesai debat perdana anjuran siaran Astro Awani, dan saya harap selepas ini mungkin RTM pun boleh memulakan inisiatif-inisiatif yang baik seperti ini. Dari segi pemilihan dan juga kempen, terutamanya kempen, kita memang saya sendiri dan beberapa pasukan yang lain, kita mulai beberapa bulan yang lepas, kita telah mulakan fokus di beberapa kawasan yang kita rasakan, yang saya rasakan bahawa kita boleh mencapai kemenangan atau undi yang tinggi. Kerana semua sedia maklum bahawa pemilihan keadilan ini ialah berasaskan satu orang, satu undi. Jadi kita perlu pada satu strategi yang lebih terperinci lah, terutamanya kempen ke negeri-negeri yang mempunyai ramai anggota. Jadi itu telah dan sedang dan akan kita lakukan, dan juga kempen-kempen lewat media sosial, WhatsApp dan sebagainya. Dan kelebihan yang saya ada ialah dahulu saya sebagai pemimpin Angkatan Muda Keadilan, Ketua Angkatan Muda Keadilan, dan ramai daripada pimpinan-pimpinan Angkatan Muda Keadilan sekarang telah pun berada di kedudukan-kedudukan di peringkat lapis kedua pula sebagai pimpinan di peringkat cabang dan sebagainya. Jadi ini merupakan contact point saya, dan harapan itu ditambah lagi dengan saya sebagai incumbent penyandang jawatan penindak presiden. Pun begitu yang tidak mudah, saya berikhtiar dan saya harap rakan-rakan dan juga anggota keadilan boleh menilai sedikit sumbangan saya sebagai pengurusi keadilan Melaka. Dan Melaka telah mencapai kemenangan walaupun tidak ada dalam senarai, tapi kita berjaya menang dalam pilihan yang lalu, dan ini mungkin boleh menjadi satu political capital lah, capital politik. Dan jangan lupa nombor 11. Baik, terima kasih YB. Semoga YB terus berjaya. Baik, begitulah tadi penjelasan daripada Timbalan Menteri Industri Utama iaitu YB Samsul Iskandar berkenaan dengan situasi minyak kelapa sawit negara. Jadi kita kembali bersama rakan penyampai di studio. Silakan. Baik, program Parlimen 14 berakhir di sini. Dewan ditangguhkan dan akan kembali bersidang semula pada Rabu depan berikutan cuti umum Hari Keputeraan Yang di-Pertuan Agong dan awal Muharram. Saya Kamal Firman Shah Kamaluddin, salam hormat dan selamat malam.